Ini perkembangan COVID-19 Sarawak. Tiada kes positif dilaporkan pada Sabtu. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 di Sarawak kekal sebanyak 701 kes. Dimaklumkan juga tiada kes baru yang telah pulih dan dibenarkan discharge dari hospital hari ini. Ini menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 yang telah pulih dan dibenarkan discharge setakat hari ini kekal seramai 680 orang atau 97%. Jumlah kes yang masih mendapat rawatan dan diasingkan di hospital adalah 2, masing-masing satu kes di wad pengasingan Hospital Sibu dan Hospital Sungai Buloh Selangor. Dimaklumkan juga terdapat satu kes yang dilaporkan di Sandakan Sabah yang sedang menerima rawatan di Hospital Bintulu. Sementara itu, Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak hari ini juga telah memutuskan untuk membenarkan operasi kedai tatu mulai 21 September 2020 dengan mengikuti garis panduan yang telah disediakan Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sarawak.